ala ali kullin wassahabah wal qarabah wattabi'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tiba di tanah perkuburan Islam Bakri Batu Satu Muar bagi menziarahi pusara ayahanda, bonda dan keluarganya. Muhyiddin tiba bersama isterinya Puan Sri Nuraini Abdul Rahman kira-kira jam 12.20 tengah hari sebelum menuju pusara ayahanda Muhammad Yassin Muhammad dan bondanya Khadijah Kasim. Beliau dilihat menjirus air mawar di kedua-dua pusara sebelum membaca doa untuk arwah ahli keluarga. Muhyiddin dan Nuraini kemudian menghadiri majlis tahlil dan bacaan Yasin di wakaf tanah perkuburan berkenaan. Ya.